Sebelum ni saya dah terangkan seluruh studio saya ni menggunakan tenaga solar. Sampai ke belakang ni semua solar aja kat belakang ni. Dan sini saya letakkan saya punya power outlet saya. Saya nak daripada bateri saya tu DC 12V, terus convert masuk kat saya punya DC step down ni, nampak ni. Ini namanya DC step down, dan rendahkan voltage dia daripada 12V sana ke masuk sini akan jadi keluarnya 8V. 8V ni sesuai untuk saya punya kamera ni, model apa saya pun dah lupa. Ini kamera Panasonic GH5 dan akan pergi saya punya situ. Ini camcorder saya ni model dia FDR AX700. Ni camcorder saya 4K, kamera pun 4K. Saya memang rakam dua-dua ni dalam 4K. Dan saya akan hidupkan saya punya monitor sini. Ini untuk monitor kamera atas saya. Di tangan saya sini, kamera atas ni nampak ke bawah tangan saya boleh pantau dia punya skrin kat sana. Okey, benda yang saya nak share ni menjadi persoalan ramai orang. Banyak orang tanya, macam mana bang kalau saya ada bateri sekian, saya nak convertkan daripada 3V kepada 5V. Contohnya, ataupun saya nak convert daripada 12V rendahkan jadi 8V. Yelah, setiap barang kita kan dia punya voltage dia mungkin berbeza. Kalau kamera ni mungkinlah dapat dalam 7 hingga 8V. Jadi kalau untuk peralatan lain, ada voltage yang pelik-pelik. Ada yang nak 3V lah, ada yang nak 5V lah, ada yang nak sampai 18V lah. Jadi bila kita nak DIY sendiri, kita kena tahu berapa voltage benda tu dan berapa ampere, berapa arus yang dia perlukan. Sebab bila kita main dengan elektrik ni, kita ada voltage, kita ada arus, dia punya current dia. Bila current kita kali dengan dia punya voltage, kita akan dapat power. Power dalam unit watt. Saya ada power supply ni. Ini power pack saya, power supply saya. Dia boleh provide 12V DC power. Dan sini saya ada LED sini. LED ni dalam 5V macam tu, 4 hingga ke 5V. Nampak voltage dia berbeza. Power supply ni boleh bekalkan 12V. Saya punya LED ni boleh perlukan 5V saja maksimum. Kalau lebih, saya letak 12V kena sini, pum, dia terbakar. Bukanlah berapi, dia macam menyala terang gila, mati. Dah tak boleh guna dah. Kita bakar lah, mentol dia dah terbakar. Jadi kita kena rendahkan dia punya voltage. Nak rendahkan voltage dia, kita pakai voltage step down. Yang ini. Betul. Ini voltage step down. Okey, dia senang je. Nak naikkan voltage, kita perlukan voltage step up. Ini naik, step up, naik. Dan untuk kita turunkan voltage, kita perlukan voltage step down. Dia adalah nombor siri kat sini belakang ni kan. Contohnya kalau step down, kita akan gunakan nombor siri ni LM2596. Tapi yang model ni dia limit dalam 1 ampere macam tu. Bila lebih dia akan panas. Untuk step up pula, ini dia punya model dia XL6009E. Ini boleh dalam 1 ampere tu boleh lah. Kalau arus tu 1 ampere untuk device kita tak ada masalah. Dan kita kena tahu kita punya load ni akan makan berapa ampere. Dia punya arus elektrik yang dia makan nanti. Kalau contoh yang ini, dia akan makan dalam 0.3, 0.2 hingga ke 0.3 ampere macam tu. Jadi tak ada masalah kalau kita guna yang low power punya voltage step down. Selamat. Jangan kita pergi guna device yang voltage dia rendah, contoh 5V, tapi dia perlukan sampai 3 ampere. Memang kita punya chip ni akan terbakar. Okey, ini power pack saya. Okey, saya buka dulu. Saya onkan dia punya DC sini. Okey, dah menyala DC ni. Sekarang output DC kat sini akan hidup. Okey. Ni saya punya connector ni, saya akan connect dengan saya punya ini. Ini memang saya dah buat connection awal bagi mudah nak ajar kan. 12V pergi kat clip wire ni. Okey. Input ni elektrik 12V masuk. Output ni elektrik yang kita dah adjust. Ni input positif merah. Klipkan. Kalau tak, korang kena timah lah kalau proper connection ni. Ini untuk eksperimen, tak ada masalah lah. Saya main clip di sini. Okey. Okey, positif negatif dah connect. Sekarang bila positif dan negatif dah connect, saya boleh on kan. Nampak? Dia dah menyala kan. Sekarang kita kena adjust supaya output dia ni, dua ni output adalah 5V ataupun 4V. Kita punya lampu ni, LED ni gunakan 4V lebih kurang. Okey, saya akan adjust cara macam mana. Kita ambil multimeter, pergi ke bahagian voltage.
So saya pilih takat dekat 20 volt ni sebab ini dia punya takat yang sesuai. Saya sentuhkan dekat positif dan negatif 11.13. Kalau saya cocok saya punya LED ni sekarang ni, memang terbakar LED ni sebabnya dah lebih voltage. Cara nak rendahkan dia ada macam skru kecil sini tau. Korang nampak tak sini biru ni ada skru kecil tau. Skru ni yang kita kena pusingkan untuk adjust kita punya voltage. Sampai dapat voltage yang kita nak. Sini bawah ni kita punya multimeter, tengok dia punya voltage dia. Sekarang voltage dia 11.13 kan. Kita just pusingkan je skru tu, pusingkan pada counter clockwise kalau kita nak rendahkan voltage dia. Nampak tak voltage makin-makin menurun kan? Saya pusing, nampak dia turun. Saya akan dapatkan sampai dalam 4 volt macam tu. 5 tu agak tinggi sebenarnya untuk LED tadi. Boleh tapi saya rasa tinggi lah. Saya nak pakai 4 volt. 3 point. Naik sikit. Oh, 4 volt. Okey lah, cantik lebih kurang. Dia masuk 12 volt, dia keluar 4 volt. Then saya ambil klip buaya satu lagi. Okey, saya connectkan negatif kat hitam ni dan positif dekat merah. Tada! Ini adalah 4 volt. Kalau saya rendahkan lagi, dia akan lagi malap lah, makin malap lah. Contoh saya rendahkan lagi lampu dia akan makin malap. Nampak tu makin malap kan? Makin rendah voltage lampu ni makin malap. Maksimum dia dalam 5 volt macam tu. Tapi saya tak nak 5 volt lah, tinggi sangat. Nampak macam senang kan? Dia tak susah mana pun. Ini kalau arus dia rendah. Andai kata kita punya load ni akan current dia tinggi, dia punya arus dia akan tinggi, kita boleh tukar kepada tinggi sikit kita punya voltage step down ni. Macam ini dia boleh cover dalam 1 ampere macam tu. Kalau yang ini dia boleh cover dalam maybe dalam 5 ampere macam tu. Okey, kalau dia boleh cover 5 ampere, 5 ampere tu bersamaan berapa watt? Simple. Buka kereta, 5 ampere kali 12 volt sama dengan dalam 60 watt. Jadi voltage step down yang kuat sikit ni dia boleh cover sampai boleh kata 60 watt dengan selamat. Walaupun sini dia tulis sini dia boleh cover sampai 75 watt, tapi bagi saya prefer rendah sikit, 60 watt. Dan bila macam dah sampai 60 watt tu, maksudnya current tu tinggi. Dan 4 ampere tu agak tinggi sebenarnya. Current untuk 4 ampere. Jadi benda ni akan panas. Jadi macam mana kita nak bagi benda ni tahan lama? Panas disebabkan haba. Dan haba tu kita boleh buang. Kalau kita biar macam ni, makin lama makin panas, lama-lama rosak. Dia rosak sebab haba tu tak dapat dikeluarkan, tak dapat dibuang. Jadi untuk buang, kita boleh letak heat sink. Okay, ini contoh heat sink yang korang boleh pakai. Comel je. Saya dah beli benda ni, ada beberapa. Dah tinggal sikit dah stok saya. Okay, tengok ni. Comel je heat sink dia kan. Nak letak mana, kita letak dekat ni, yang hitam ni, yang chip dia kan. Macam chip-chip sikit ni kan. Letak kat sini. Kita lekatkan kat sini satu. Kalau agak load kita still kita boleh rasa benda ni suam-suam, kita letak kat belakang ni. Letak belakang ni 1, 2 kat belakang dia. So okey lah. Kita punya chip ni akan panas dia tak teruk. Sebab itu kalau korang tengok dekat setup saya ni, yang saya tengah guna sekarang ni, ni suam-suam sikit lah. Dia tak panas sangat, dia suam-suam sikit. Saya letak ni sampai 1 atas ni. Belakang ni ada lagi 1, 2, 3. Total 4 saya letak. Nak bagi haba dia dapat dikeluarkan dengan banyak supaya benda ni tak panas. Ni adalah suam-suam, okey lah, tak ada masalah. Kalau saya guna berjam pun okey je. Ini voltage step down. Kalau kita nak naikkan dia, kita kena ada voltage step up, ataupun kita panggil booster. Ini voltage step up. Nanti link-link ni saya akan bagi dekat dalam description lah, kalau korang nak guna untuk buat projek ke apa kan. Sama je fungsi dia. Input dekat dia tulis in ni, output dekat tempat kita tulis output, yang ada tulis output ni. Lepas tu kita boleh adjust kita punya voltage kat sini. Contoh sekarang 21.2, daripada 13 volt, daripada 12 volt input ni dapat keluar 21.2. Ini boleh cover dalam 1 ampere je arus. Kalau korang nak pakai tenaga yang tinggi, memang ni akan panas dan boleh terbakar. Contoh saya nak tinggikan lagi voltage dia, saya akan just pusing je. Saya pusing, saya pusing ke mana? Saya pusing lawan jam makin tinggi. Makin tinggi. Nak rendahkan sikit, saya pusing ikut jam balik. Okey.
Andai kata yang kecil ni tak mampu nak cover load kita, sebabnya kita punya load tu mungkin dia punya arus tu tinggi. Contoh kita daripada 12 volt, bateri kita macam saya punya bateri tadi kan, saya nak naikkan daripada 12 volt kepada 18 volt. Tapi 18 volt tu dia punya penggunaan current pada takat 18 volt tu, dia perlukan maybe device tu perlukan maybe 3 ampere. Kalau macam ni boleh cover sampai 1 ampere, mungkin kurang sikit. Ini sampai 3 ampere macam tu. Memang tak lepas benda ni. Memang kata bakar. Jadi kita akan guna DC step up yang heavy duty sikit macam ni. Nampak tu. Siap ada heatsink tepi tu besar, ada macam-macam kat dalam tu kan. Nampak beza kan. Ini yang kecil punya, ini yang high power sikit. Ini sampai 150 watt tak silap saya lah, dia boleh pergi. Okey, info tambahan lain yang korang kena tahu untuk main benda ni, tentang voltage dan arus. Bila device kita adalah contohnya device kita perlukan 5 volt. Bila voltage dah 5 volt, kita punya arus tu mesti meet dia punya requirement kita punya device ni. Contohnya device kita ni perlukan, contoh handphone lah handphone ni perlukan 5 volt contoh. Okey, aku nak 5 volt dengan kadar 1 ampere. Jadi kita pun ambil kita punya battery pack ni, kita convert daripada 12 volt kepada 5 volt. Okey, sekarang kita dah ada 5 volt. Dan 5 volt tu kita kalau bagi kurang, dia akan marah. Dia kata, kenapa ni bagi arus kurang? Voltage tu dah betul dah 5 volt, tapi dia punya arus kurang. Dia akan marah, dia tak bagi. Kemungkinan dia akan rosak ataupun akan low performance dia. Mungkin rosak lah, mungkin ada masalah lah. Dia takkan perform dengan elok. Sebabnya voltage cukup, current tak cukup. Jadi current yang kita provide pada kita punya barang yang kita nak DIY tu mesti mencukupi. Current lebih tak ada masalah. Contohnya kita pergi provide, kita pakai converter yang besar sikit ni kan. Dia boleh supply sampai 5 ampere contohnya. Dia punya voltage dia bagi 5 volt, dia punya current dia bagi 5 ampere. Nampak tu? Tinggi, 5 kali 5 25 watt. Benda ni tak nak 25 watt. Benda ni dia just kata aku nak 5 volt pada kadar 1 ampere. Jadi 5 kali 1 sama dengan 5 watt. Jadi dia kata aku nak 5 watt saja tenaga. Ini sampai 25 watt. Kita pergi sumbat dekat sini, dia suka je. Dia tak marah. Sebabnya kan sini saya kata, sini dia dah bagi 5 volt. Walaupun dia bagi dia punya arus dia tinggi sampai 5 watt, kita punya device ni akan sedut apa yang dia perlukan saja. Yang penting dia punya voltage dia sama. Voltage dia betul. Contoh dia nak 5 volt, kita bagi 5 volt. Dia nak arus 1 ampere, kita ada 5 ampere. Dia akan ambil 1 ampere tu. Jadi balance kat sini ada 4 ampere. Jadi 4 ampere tu kita boleh gunakan. Contoh kita ada 4 device ni, ada 4 handphone. 4 handphone tu akan ambil 1 ampere, 1 ampere, 1 ampere. Contoh. So beres, saya rasa itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Muhammad Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.